Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa an-nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasalat tamassak bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiga ujillah qurbihi wa sawal bihi ila hadrati sayyidina syafi'in rasulillah Muhammadin abdillah wa sallam wa zanila ruhil imam al-habib Abdullah bin Alwi Muhammad al-Haddad wa ila ruhil abisari min Abdullah bin Masyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yuskinuhumul jannah wa yahtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. InsyaAllah pada kesempatan kali ini kita teruskan pengajian kitab Risalah Adab Sulukul Murid, adab pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita sampai pada muka surat 30 bawah ni, tentang hati 31, dan insyaAllah kita terus. Kita baca muka surat 31 yang Arab dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Qutb ad-da'wah wal irsyad al-habib Abdullah bin Alwi Muhammad al-Haddad. Wal qalbu a'azzu 'ala al-mu'mini min jismihi, bal ra'su malil muridi hifdzu qalbihi wa imaratihi. Wal jismu wardun lil afati wa amma qaribin yutlafu bil mauti. وليس في ذهابه إلا مفارقة الدنيا النكدة النغيصة. وأما القلب إن تلف فقد تلفت الآخرة فإنه لا ينجو من سخط الله ويفوز برضوانه وثوابه إلا من أتى الله بقلب سليم. Katakan, dan hati bagi seorang yang beriman lebih berharga daripada jasadnya. Hati kita lebih berharga daripada jasad. Bila benda yang berharga pasti akan menjadi satu perebutan, dan sememangnya hati ini menjadi benda yang diperebutkan. Diperebutkan antara syaitan dan malaikat. Syaitan akan disokong oleh nafsu yang tak terkontrol, dan juga syahwat yang tidak terkontrol dengan syarak. Perkataan Imam Haddad ni tentang hati sebetulnya diambil daripada kitab Ihya Ulumuddin. Sangat banyak saja beberapa fasal menerangkan tentang hati. Kalau kita baca tu memang panjang sangatlah. Ini singkat saja Imam Haddad menguraikan tentang hati jadi. Alhasil pengertian daripada Imam Haddad mengatakan hati ini lebih berharga daripada jasad. Banyak alasan kenapa hati itu lebih berharga, dan itu memang kenyataannya memang seperti itu. Sebab hati adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tak memandang jasadnya, tapi Allah memandang hatinya. Allah kadang tak tengok amalnya, tapi Allah tengok hatinya. Kadang amal nampak baik tapi hati tidak baik. Oleh itu perebutan di sini syaitan akan menggunakan banyak celah untuk mendapatkan kekuasaan dalam hati seseorang.
Syaitan akan mengambil kesempatan untuk menguasai hati seseorang. Termasuk yang didedahkan oleh syaitan, cara dia untuk menguasai hati manusia itu adalah dengan dua cara: tamak, al-hiris, wal hasad, dan dengki. Sebagaimana diceritakan oleh Imam Ghazali, ketika Nabi Nuh AS sudah menaiki bahtera di atas perahu di tengah lautan, Nabi Nuh dia cek orang-orang yang ikut bersama dia. Semua kan sepasang-sepasang. Umatnya yang daripada golongan manusia ada 80, dan selainnya adalah binatang-binatang yang sepasang, yakni laki dan jantan dan betina. Laki itu manusia dia. Tapi alhasil kemudian Nabi Nuh nampak orang tua menyorok di bahtera, di kapal tadi. Akhirnya Nabi Nuh tanya, awak ni siapa? Macam mana awak boleh naik kat sini? Sebab Nabi Nuh kenal dengan umat-umatnya 80 orang, ya, dia ketahui. Akhirnya, aku yang akan merusak hati pengikutmu ini 80 orang. Oh, engkau syaitan ni. Engkau adalah syaitan. Pergi dari sini. Syaitan sebetulnya boleh buat mana-mana kan. Kena banjir pun dia tak mati banjir. Saja je dia. Akhirnya dia mengatakan kepada Nuh, ya, aku nak pergi, tapi nak bagi tahu bahawasanya banyaknya celakanya kaummu ni oleh 5 perkara. Saya nak bagi tahu 3, yang 2 saya rahsiakan, kata syaitan tadi. Allah terus mewahyukan kepada Nabi Nuh, ya Nuh, jangan tanya yang 3 tu. Jangan tanya yang 3, tanya yang 2. Yang 2 tu penting. Yang 2 ni pun penting. Yakni yang 2 adalah al-hasad, dengki, dan hiris, tamak. Ya, orang tamak ni tak ada puasnya macam semalam tu. Tak ada qanaah namanya. Bila dah tamak, kita ni kalau ikutkan nafsu, keinginan istilahnya, keinginan, ya kita akan kerja terus. Kita tak ada tenangnya nanti nak ibadah. Kita akan sini. Boleh. Supaya di atas semua muslimin. Zikir dah habis kelasnya. Tak apa. Baik, jadi tamak ya. Kalau kita ikutkan keinginan, maka kita tak ada puasnya, kita akan terus kerja. Tak ada masa nak baca Quran, tak ada masa nak. Kemudian kenapa tamak ni dan hasud, dengki ni menjadi rahsia syaitan untuk menguasai hati manusia? Syaitan menjawab, sebab kerana mula-mula aku ni penduduk surga. Iblis, yakni moyang dia, adalah penduduk surga. Sebab dengki, tak suka dengan apa yang diberikan Allah kepada Nabi Adam, akhirnya dia terkeluar. Syaitan beribadah kepada Allah, atau iblis ni ibadah kepada Allah selama 80,000 tahun. Bukan jalang-jalang ibadah kepada Allah. Sampai setiap jengkal bumi ni dia pernah ibadah kepada Allah SWT 80,000 tahun. Lala sekali disuruh hormat kepada makhluk yang baru diciptakan. Makhluk yang baru diciptakan. Ini dengki macam ni, hasud seperti ini akan sentiasa ada dalam sifat manusia. Sedikit banyaklah. Sedikit banyak. Kalau budak sekolah, mungkin kenapa dia yang berjaya padahal saya lagi pandai, kenapa cikgu lebih pilih dia kalau sekolah. Mesti ada. Itu adalah memang kalau benda tu ada, maknanya ada dengki dalam hati kita.
Lepas tu contoh kan, kalau kita orang tua, kenapa anak saya yang tak berjaya, padahal anak saya ni baik kepada saya, ada anak saya ni bijak, kenapa orang lain yang dipilih ada, tak sukalah bila ada orang dapat nikmat. Kadapun ada kalanya kita juga, ada kalanya kita juga, ya ustaz-ustaz sama juga, ustaz ke orang biasa ke, ustaz juga lebih sama. Kenapa tak saya yang mengisi? Kenapa tak saya yang dapat ni, padahal saya yang banyak khidmat kat sini contohnya lah. Kenapa orang lain yang lebih dimuliakan? Bukankah saya yang memberikan segala tenaga dan usaha saya untuk tempat ini, tapi kenapa orang lain bukan saya? Istilahkan macam tu. Itu dah ada benih-benih daripada dengki. Nah, ini kalau ni benda ni, kita kalau sudah ada benda ni, maknanya ada kotoran dalam hati. Nah, yang namanya kotoran, ya seperti kotoran yang kita nampak, pasti ada lalat. Kalau ada lalat, ya kotor sudah, tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan syaitan itu seperti lalat. Bila jumpa hati kotor, ada dengki sikit je, cukup sudah ni, boleh masuk sudah. Maknanya benda yang berharga, kata Imam Haddad tu, yang sangat berharga, yang sepatutnya dijaga, akhirnya dikerubungi oleh syaitan. Oleh itu Nabi Muhammad SAW bersabda yang bermaksud, seandainya syaitan ini tidak berkumpul, tidak mengganggu hati seorang manusia ni, maka pastinya dia akan melihat kerajaan langit. Para malaikat tu dia boleh nampak dia. Istilahnya hijab-hijab yang kita tak nampak itu boleh terbuka. Dengan kenapa? Dengan kebersihan daripada hati tadi. Daripada hati. Oleh kalau ada dengki ni macam mana kita ni? Ya kita mungkin kalau nikmat-nikmat besar kita tak dengki, ada jiran dah renovate rumah, dah cantik, bahkan ada perabot baru masuk rumah, kita mungkin tak terlalu hasut. Kalau ada dengki sangat ni, tinggi dia punya level kedengkian, ya. Itu dah tinggi sangat ini sudah, ya. Tapi ada kalanya seperti tadi, saya yang penat di sini, saya yang 100% saya curahkan tenaga saya, tapi kenapa bukan saya yang dapat istilahnya apalah, namalah, dapat kehormatan lah, dapat penghargaan lah, dapat layanan lah. Kenapa saya dilayan seperti ini? Kan macam tu. Akhirnya apa? Akhirnya dia secara tak sedar telah mengingkari, telah secara tak langsung dia menyalahkan Allah. Kenapa orang tu yang dapat layanan? Ya kita memang tak cakap, ya Allah kenapa orang ni yang dapat penghargaan, layanan, bukan saya. Ya, tak langsung memang. Tapi dengan tidak terimanya hati kita, maknanya kita secara langsung dah cakap seperti itu kepada Allah SWT. Bila kita dah tak terima kepada Allah, seakan-akan kita telah menyalahkan Allah. Allah ni salah, Allah ni tak betul. Sepatutnya macam tu. Ya ini tak langsung kan. Ini tak langsung, tapi akan berterusan. Bila ini kita biar, ia akan bercakap seperti itu nantinya. Al-mujahadah istilahnya, berusaha untuk menerima perkara tersebut, dan obatnya yang perlu kita makan, yang perlu kita buatlah obat. Nama obat bukan zakat diketahui. Kalau doktor bagi obat, ini obat awak, jangan ditengok saja, jadi makan supaya sembuh sakitnya. Jadi obatnya daripada dengki itu adalah doa kepada orang yang kita kurang suka padanya. Doakan dia. Alhamdulillah, tahniah. Kita kan tak suka dengan dia. Kenapa ustaz ni pula datang kepadanya? Alhamdulillah ustaz, tahniah ustaz. Bukan dipuji kerana kita munafik. Tak, kita nak melawan hawa nafsu kita atau melawan dengki, sifat dengki kita. Mudah-mudahan. Tak, ni bukan bab pura-pura cari muka depan orang lain, tak. Itu memang ada kemungkinan nanti syaitan akan arahkan kat sana. Tapi tujuan kita adalah untuk melawan daripada perasaan atau kotornya hati kita itu sendiri. Ya. Dengki tak ada masalah. Dengki. Yang kalau dengki kebaikan, kita akan berusaha
untuk menjadi baik seperti dia, itu tak ada masalah. Yang masalahnya kita sudah merasa buat baik tapi tak ada harga, tak dihargai. Itu pun banyak sudah dia tak terima kepada Allah. Lepas kemudian lala sekali dia kurang ikhlas kerana hanya mengharap penghargaan apa semua, macam-macam jadinya. Jadi syaitan kalau dapat satu pintu masuk, macam-macam sudah dia. Kalau sudah dengki, kalau dah dengki, kalau kita tak obati, tak tahniah kepada dia, tak doa kepada dia, ya kita emosi. Kalau sudah emosi, ya habis sudah. Dikatakan syaitan kalau manusia emosi, maka disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, idza ghadiban nas, ketika seseorang ni marah, maka akan bermain syaitan itu seperti budak kecil main bola. Mula-mula cakap dia lembut, tapi kalau dah marah, tengok cakap dia macam harimau tu dah. Macam serigala, kan? Mata pandangan biasa rahmat, tapi kalau dah marah habis. Urat semua tegang semua. Kalau tak sesuai, tak ini dengan kesihatan dia, boleh stroke orang ni. Kan? Pinggan yang tak salah apa dipecah, dibaling, digigit suami dia. Kalau dah marah, kan? Ada yang pernah gigit suami kat sini? Pinggan melayang banyak, tak salah tingkap, kan, cermin-cermin semua. Kalau ini syaitan bermain sudah. Ya kita tengok sendiri kalau dah marah ni. Istilahnya kadang benda yang tak kita fikir itu masuk. Sebab kan syaitan dah menguasai sudah. Syaitan sudah menguasai hati kita. Tinggal kontrol je remote, nanti dia belok kanan, belok kiri, lempar ini, lempar sana, kan. Cakap, kan? Cakap saja dah suka hati sudah. Kata-kata kadang kita sangat bukan tak pernah cakap, bahkan tak pernah cakap tapi pernah dengar kata-kata ini, itu pun kita keluar akhirnya. Ketika sudah marah, itu dengki akhirnya. Okey. Kalau saya nak cakap, masuk lift lah nampak muka dia, nyampah dah aku. Macam mana nak buang? Itu samalah, itu macam dengan dendam, kan. Nak buang sifat tu kadang-kadang saya kata. Tapi saya cakap astaghfirullahalazim, saya cakap astaghfirullahalazim, masuklah lift ni. Aku tak ada masalah, itu memang tabiat, ya. Jadi kadang ada trauma seperti bukan trauma ni kan banyak jenis juga, kan. Istilahnya kalau kita nampak orang tu pernah menyakiti keluarga kita, pernah menipu kita, kan, kita maafkan, tapi kita tak dapat hilangkan kesan tu. Jadi kalau nampak tu ada. Itu memang tabiat manusia. Caranya tadi itu sudah dilawan, jangan dilayan. Sebab kalau dilayan, cakap dengan suami nanti, cakap dengan isteri, anak, apa pula ada kat sini syaitan ni. Akhirnya mengubah orang, bu, kenapa cakap syaitan pula, bu? Kau tak tahu dulu cerita sudah. Dah dia menularkan atau menjangkitkan kebencian kepada keluarga nantinya. Iaitu ditahan saja. Nabi Muhammad SAW pun bukan Nabi benci, kan, kepada siapa yang membunuh Sayyidina Abbas, kan. Apa nama dia? Seorang hamba, lupa nama dia, yang membunuh Sayyidina Abdullah bin Abbas, kan masuk Islam dia. Wahsy. Akhirnya Wahsy pun diwasiatkan, tapi bukan Nabi yang melarang sebetulnya. Sebab sahabat tu sahabat dengan hati kemanusiaan biasa, ya, bukan seorang Nabi. Tengok kalau Nabi nampak Wahsy ni, Nabi sedih, bukan marah. Nabi sedih teringat Sayyidina Abbas. Hamzah, Sayyidina Hamzah. Akhirnya pakcik Sayyidina Hamzah. Akhirnya para sahabat ada yang mewakilkan bercakap dengan bagi tahu kepada Wahsy, kalau awak ada baginda Nabi, jangan tunjuk muka lah. Kita tak larat nak tengok muka Nabi sedih ni.
Jadi bukan nabinya yang cakap dengan Wahsy, tapi sahabat. Kan muka Nabi ini kan dia seperti cerminan perasaan. Kalau Nabi bahagia tu boleh nampak daripada mukanya. Nabi sedih nampak daripada mukanya. Nabi gembira nampak daripada muka. Kalau marah pun muka agak merah macam tu. Kalau kita muka sama semua. Sedih. Ini bahagia ke sedih, muka sama je. Apa dia? Pun juga sama kalau kita sedih apa kita pun orang kata kita muka kita boleh nampak dia suka ke tidak. Jadi mungkin Nabi tu lain. Lebih nampak kita. Kan kita kadang awak ni cerita bahagia, cerita sedih, kita pun pelik jadi. Tak senyum, tak apa, kan ada orang seperti ini. Ya. Bahkan gelaknya seperti nangis kan ada juga. Tapi alhasil seperti Datin cakap tadi, ya, biasalah kita nampak orang tu lawan dengan apa? Lawan untuk menyukai. Bila dia memaksa kita, pastilah syaitan maksa kita untuk benci dia, supaya ada kebencian terus kepada kematian kita. Dan sifat benci bukan sifat ahli surga kan. Jadi kita ya, kalau kita nak mengelak dari dia tak ada masalah. Bukan mengelak apa, takut rasa benci kepadanya. Tapi kalau jumpa jangan tak tegur pula. Tak tegur kalau lebih 3 hari, ya tegur saja sudah, Assalamualaikum, biasa saja contohnya. Kita cakap suka lah. Kita dah jumpa kan. Sama tu alhamdulillah tak ada. Tak ada masalah. Iyalah. Betul. Kita usaha untuk redakan. Untuk redakan. Sebab yang zahir saja kita kena redakan juga. Api ini kalau ada dalam rumah, kita tak akan biarkan terbakar semua satu rumah. Ya kena redakan kan, ambil air tak cukup ambil lagi, kan. Kalau air kuat api dia, ya ambil air lagi sampai padam. Istilahnya kita usaha lagi dan usaha lagi. Baik, yang itu yang dengki ya. Syaitan ini dengki kerana Nabi Adam yang baru lahir. Ini banyak berlaku. Ya bukan kepada siapa saja, kepada saya pun berlaku juga. Kadang ada lintasan seperti itu. Tapi fikir-fikir kenapa pula, biarlah orang yang mulia, dia alhamdulillah dia saudara kita, ya dia yang mulia. Perasaan tu pasti muncul nanti, tak suka. Ini orang baru datang kan, istilahnya macam iblis lah. Kan? Orang baru masuk office, orang baru masuk satu pertubuhan, orang baru masuk ini terus dapat nama, dia pula yang dapat nama. Padahal yang dulu-dulu lama itu ada lagi. Itu pasti ada, kena lawan seperti ini. Kena lawan. Sebab kenapa? Kalau kita layan habis. Kalau tidak dilawan, maknanya dilayan, memang habis kita sudah. Memang akan benci jumpa dia. Bila nampak muka dia, kalau dah benci ni dibiar, yang kita tak usah untuk menghilangkannya. Dunia yang luas ni rasa sempit sudah. Kan? Kita duduk masjid yang luas, di ujung sana, walah syaitan di sini pula. Padahal luas di ujung kanan, kita belah kiri. Jadi nampak tak bebas dah. Kita nak borak contohnya dengan orang sebelah kita pun perasaan dah tak sedar dah. Tak tahu nak borak apa sebab dia rusak mood kita. Sebetulnya bukan dia yang rusak mood kita, kita yang rusak mood kita sendiri. Coba obati kebencian tadi. Oh biarlah, tak apalah, dia yang dimuliakan, tak ada masalah. Dia yang dapat rezeki, tak ada masalah, biarlah. Bukan orang mulia di dunia ni semakin sedikit punya tanggungjawab. Tak, orang mulia di dunia ni semakin banyak. Jangankan kemuliaan penghormatan ya. Kemuliaan ini kekayaan, kemuliaan sebab kaya saja, itu tanggungjawabnya lebih parah daripada orang yang miskin. Masalahnya kenapa kita dengki dengan orang seperti itu? Kan yang masalah kan kita sendiri. Tanggungjawabnya lebih berat, kita jealous kepada orang punya tanggungjawab berat, kan cari susah nama dia. Dah lah kita nanti kalau dah benci seperti itu, kita dunia rasa sempit, nak borak pun tak sedap, tegur dia pun rasa terpaksa, macam-macam sudah. Tapi kalau berusaha dihilangkan, bebas kita.
Maksudnya boleh enjoy lah hidup di dunia ni. Nak pergi mana jumpa dia, alhamdulillah, solat je lah. Nak solat, nak pergi kelas, nak pergi apa nama, amal macam tu. Istilahnya kalau ada aktiviti amal sama-sama, tak ada, istilahnya dalam hati kan tak ada kebencian. Oleh tu orang yang tak ada kebencian dalam hati paling bahagia sudah. Paling bahagia. Yang tak bahagia tu ada rasa benci. Ada rasa benci. Tapi bukan maknanya ada orang maksiat kita suka tak, kita kena benci perbuatan tu. Jangan disalahartikan pula kan. Tak benci kepada orang tak solat, ya kepada orangnya memang kita tak benci, tapi kepada perbuatannya kita kena ingkar, wajib ingkar tadi. Seperti ketika Nabi Adam dan Siti Hawa, Nabi Adam Siti Hawa dah duduk di surga, dah seronok dah, semua ada. Hanya satu saja yang dilarang, pokok yang ada buah yang boleh. Syaitan mengatakan, Adam, kau tahu tak, kau dilarang makan pokok ni sebab dikarenakan ada sebabnya. Apa dia? Bersumpah syaitan, wa qasamahuma bi ghurur. Dan syaitan ni, iblis tu bersumpah kepada dua orang dengan sumpah palsu. Mula-mulanya sebelumnya tak ada, kalau sumpah tu pasti betul. Itu Nabi Adam percaya. Bila kau makan buah ni, engkau jadi malaikat yang dekat dengan Allah, atau engkau jadi khalidin, kekal di surga. Kan sudah nikmat tapi ingin lagi. Padahal kalau Nabi Adam tahu manusia itu lebih mulia daripada malaikat, dan dia pasti kekal di dalam surga. Tapi sebab ketamakan di dalam hati manusia, akhirnya dia melupakan apa yang ada. Dia kan dah ada surga, ada macam-macam sudah. Isteri sudah ada, surga sudah tempat dia. Tapi sebab rasa tamak, akhirnya celaka, akhirnya boleh melanggar kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seperti itu juga bila di dunia kita tamak, terlampau tamak, ya paling buruk sudah, ibadah tu tak adalah, kurang dia. Nak kejar dia punya ambisi tadi. Lebih-lebih kalau ada dengki. Ya kita tahu sendiri kalau dengki ni apa nama? Akan kalau dah tamak dia akan tendang sana tendang sini sudah. Buat projek apa semua, kawan tu nampak lebih hebat, sudah santau dah orang ni. Hantar santau supaya dia sakit, tak boleh projek apa semua. Kan macam-macam kalau berebut. Kalau berebut tender kan, tender tak dapat, bomoh bertindak ni. Macam-macam dia buat. Itu sebab rasa tamak sendiri. Tapi laras sekali Nabi Adam ni ikut Siti Hawa sebetulnya. Siti Hawa yang merayu dia. Yang ni laras sekali perempuan yang menang kepada lelaki akhirnya. Jadi sebab sayang sangat Nabi Adam Siti Hawa, Siti Hawa ambil buah tu, sudah dimakan. Oleh itu kan yang makan dulu kan perempuan. Siti Hawanya makan dulu, kemudian Nabi Adam. Akhirnya dua-dua dihalau. Perempuan yang tak soleha. Memang fitnah yang pertama di Bani Israel pun perempuan juga, tapi perempuan yang tak baik. InsyaAllah. Maknanya Ustaz, fitrah lah. Jadi kita boleh tak kata-kata bapak boleh, anak rintik, buat aku berlupa macam ni, mana tak. Jadi itu sebabnya maknanya Allah Maha Pengasih. Kita ni sebab datuk ni dulu dah buat macam tu, jadi yang macam ni pun macam ni. Tapi sebab pengasihnya Allah, kita bertobat, itu yang kita dapat ampunan. Ayat tu betul, tapi itu orang tu salah. Tak tahu siapa orangnya. Ayat tu dah betul lah, tapi orang tu salah. Orang tu bertujuan dengan perkataan seperti itu membenarkan kesalahan dia. Kan? Kalau ayat dia kan betul. Ya memang nenek moyang kita buat dosa, dan Allah Maha Ar-Rahman Rahim, Allah Maha memaafkan, dan Allah memaafkan segala dosa. Betul perkataan ni. Tapi masalahnya orang yang salah. Niat berkata itu adalah membenarkan perbuatannya. Ini yang tak betul ni. Oh, jadi saya buat macam ni, ya betul lah. Ini salah. Ya itu orang dia salah tu.
Tak tahu tak, tadi siapa yang cakap tadi? Tadi kan cerita orang lain kan. Puan Zainab bukan cerita dia, cerita orang lain. Maksud saya dia fitrah lah, mana ada perasaan kita tu fitrah. Dan betul, boleh saya kata fitrah. Jadi sebelum kita melawan, tidak melawan dia dengan nafsu kita ni. Fitrah yang perlu dilawan kalau macam tu. Seperti Allah SWT berfirman dalam Al-Quran dalam surah Yasin tu. Apa nama, walau nasya, ketika apa, at'amah tu apa dalam surah Yasin, lupa kalau dah terfikir. At'amah walau nasya la tamasna ala ajin, apa nama, yakni ada apa aku nak bagi makan kepada orang-orang ni, sedangkan kalau Allah berkehendak, Allah pasti beri makan mereka. Apa dalam surah Yasin yang malam tadi kita baca? Mungkin apa nama, boleh lupa memang. Apa yang ada at'amah kan? Ketika orang-orang kafir minta sedekah, wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut'imu man law yasha'allahu at'amah. Ya. Kenapa aku nak sibuk-sibuk bagi makan orang fakir miskin ini? Kalau Allah berkehendak bagi rezeki mereka, ya Allah bagi makan mereka lah. Kan perkataan tu betul kan? Istilahnya kalau Allah yang berkehendak, orang miskin pun boleh jadi kaya, boleh makan, tak kelaparan, tak kebuluran. Perkataan tu betul, tapi ayat tu salah. Maksud orang tu yang salah. Orang ni membenarkan perbuatannya yang tak nak sedekah. Ya kan dia tak nak sedekah. Ada apa aku nak sedekah pada orang fakir miskin? Sedangkan Allah bila hendak mereka makan kenyang, Allah akan mereka akan kenyang dan makan dan kenyang. Salah juga Ustaz, yang tu saatnya tak ada usaha, Ustaz mengharapkan. Itulah ayat tu betul. Ayat tu betul tapi orangnya yang salah. Sebab kenapa? Tujuan untuk itu ayat-ayat seperti ini digunakan oleh orang-orang fasik selalunya. Banyak, bukan setakat bagi makan apa semua. Tapi hasil perbuatan perkataannya betul tapi orang tu yang salah, sebab tujuannya untuk membenarkan kesalahan dia. Itu perkataan betul. Macam mana kita nak katakan yang tadi Ustaz kata syaitan, daripada syaitan kan? Syaitan. Macam mana kita nak kaitkan pula, bukankah itu daripada Allah? Bukan. Yang mana? Ya, memang semua baik dan buruk adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi di sana Allah masih memberikan ikhtiar kepada kita. Wahadainahun najdain. Allah berfirman dalam Al-Quran, dan aku pilihkan kepada dia najdain, dua jalan baik. Ini ciptaan Allah. Satu jalan baik ciptaan Allah, satu jalan buruk. Wahadainahun najdain. Aku pilihkan dua ni, dua-dua ciptaan Allah. Tapi sebab kita memilih keburukan, ya kita tanggung jawab dengan keburukan tadi. Jadi Allah memberikan ikhtiar dalam kitab akidah kan, Allah memberikan ikhtiar kepada satu pilihan, kekuatan untuk memilih. Jadi kekuatan tu Allah kurniakan kepada kita sehinggalah kita boleh buat contoh menipu atau mencuri, kan? Atau Allah juga memberi kekuatan untuk kita untuk sedekah. Yang satu nak mencuri, yang satu nak sedekah. Misalkan wahadainahun najdain, dan Allah bagi pilihan. Awak nak pilih mana ni? Oh, anak nak pilih curi sajalah. Tengok tabung terbuka, kan? Tabung terbuka, ya, ada kalanya kita ambil duit dalam tabung tu, atau kita masukkan duit dalam tabung. Ya, pilih saja sudah. Tak ada orang nampak ni. Oh, tabung tengah terbuka. Itu dia. Kalau ambil saja ya sudah, maknanya dia pilih jalan keburukan. Dan dua-duanya adalah ciptaan Allah. Kalau kita lakukan keburukan, bukan salah syaitan, salah dia sendiri kan, kita pilih yang buruk. Pilihan tu syaitan tak 100% salah sebetulnya. Ya, pasti salah lah syaitan. Tapi syaitan beri pengaruh tadi.
Yang kita memilih ni mikir. Kan? Mikir kan selalunya ikut kata hati. Ketika nak tanya kata hati tu, syaitan cakap, ambil je lah, tak ada orang kat sini, banyak duit tu. Cakap macam tu. Akhirnya kita, oh betul juga, banyak duit dan tak ada orang, tak kunci juga, ambil lah duit. Jadi perbuatan tu kita yang buat. Oleh itu nanti ahli neraka kan semua menyalahkan syaitan. Ini ya Allah, ini adalah kerja syaitan. Dia katakan syaitan, aku tak mau tahu, syaitan angkat tangan, engkau sendiri yang buat, bukan aku. Aku setakat bisik je. Kenapa engkau ikut pula kan, macam tu kan jadinya. Dan macam mana nak selamat daripada bisang-bisang ini, kena lawan tadi. Kena lawan. Tapi Ustaz, kalau macam kita tabung tu biar terbuka kan, salah juga orang yang bincang tu tak biar, tak buat solat, tak tutup, tak kunci. Tak kunci. Bapa kata macam kata parking unta tak diikat, aku tawakal ke Allah, begitu. Jadi tak boleh juga. Bukan yang mengambil tu orang yang terdesak, yang orang tak tahu pun kita terdesak, tak ada anak, tak makan, kita ambil itu. Jadi macam mana Ustaz? Jadi salah juga orang yang membiarkan kat tabung tu tak tutup kunci tabung. Tak, dia tak tutup tu bukan sengaja tak tutup, dia pergi tandas dulu nak kira duit. Jadi sebetulnya dia nak kira pergi tandas dulu, ada orang masuk pula, macam tu. Jadi tak salah lah dia. Bukan sengaja dia letak depan macam unta kan. Unta boleh jalan kan. Tapi ini duit. Alhasil perumpamaan, jangan duit betul. Ini perumpamaan kita nak pilih jalan baik atau jalan buruk. Yang di hadapan kita dah mudah. Nak pergi naik club ni senang. Kereta ada, guard pun saya kenal, guard naik club ni saya kenal, orang pun tak ada yang tahu saya, pergi saja cakap ada kuliah ke isteri, padahal saya pergi naik club. Tak ada masalah. Maksudnya tak ada masalah untuk keduniaan, akhirat dia kena juga akhirnya. Sebab dia pilih satu jalan keburukan. Baik. Jadi dua je, dengki dan tamak istilahnya. Jadi Ustaz, pada pokok yang dalam surga itu adalah pokok untuk ujian. Pokok ujian. Jadi bila di dunia lagi banyak ujian. Lagi banyak itu. Di dalam surah Kahfi tu. Tadi baca Kahfi. Ayat ke-7 saya lupa. Kalau dah macam ni boleh hilang semua. Orang tak pernah jadi imam solat zuhur jadi imam, dibaca kuat dia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini mazhab apa pula zuhur baca kuat ni. Sebab dah terlalu ni sangat. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala kan. Sesungguhnya kami menjadikan apa yang atas ke muka bumi ini satu perhiasan kan, perhiasan pada bumi tersebut untuk kami mencabar, menguji mereka manusia, mana siapa di antara mereka yang paling baik amalnya. Lebih-lebih lah kalau di surga tu pohon saja. Kalau bumi ni ma'alal ardi, semua kat bumi ni adalah satu cabaran yang Allah letakkan bagi kita. Adakah kita dengan seronok rumah, dengan seronok kereta, lupa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Nak cari rumah sampai tak solat jamaah, kadang sampai tak solat. Nak cari rumah apa Ustaz? Ya nak cari duit nak beli rumah. Sampai menipu orang kan? Sampai banyak yang dia buat. Ini satu cabaran yang Allah berikan. Jadi hati merupakan satu yang perlu dijaga kan? Perlu dijaga. Cara menjaga hati obat hati tadi yang 5 itu sudah. Baca Quran, kemudian qiyamul lail. Dan hati bagi seorang beriman yang lebih berharga daripada jasadnya. Bahkan modal seorang murid adalah orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, menempuh perjalanan kepada Allah. Bahkan modal seorang murid menjaga dan memakmurkan hati tersebut. Kan, kena makmurkan dengan amal ibadah
dan sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai lalai. Baik. Sedangkan jasad tempat bagi segala penyakit, ya. Sedangkan jasad tempat bagi segala penyakit dan dalam waktu dekat akan lenyap dengan kematian. Ini jasad itu. Ya, ini nak katakan kalau sakitnya sakit luaran ni, sakit jasad, itu bila mati dah habis cerita dia. Tapi kalau hati yang sakit, bila mati maka akan dibawa ke akhirat. Ya. Sakit hati ni yang lebih berbahaya. Dan nanti penyakit-penyakitnya punca-puncanya ya daripada yang zahir juga, tapi daripada jasad. Macam mana hati ni boleh tamak? Sebab pandangan. Ya, mungkin pandangan, cerita. Ketika kita memandang benda yang lebih indah daripada yang kita punya, akhirnya timbullah rasa keinginan. Kita kontrol apa tak keinginan tadi nanti. Pandangan kita. Ya, oleh itu orang-orang salaf dulu kalau keluar ke Masjidil Haram, yang dikatakan dia pakai sufra, bukan sufra, apa nama? Toilasan yang tutup macam ni, macam tudung, supaya tak nampak kanan kirinya. Sebab kalau kita nampak keindahan sana, nampak rumah cantik lah rumah ni, macam mana rumah saya boleh juga renovate macam ni. Akhirnya nak renovate kan. Jadi heran dengan keduniaan akhirnya. Dengan heran keduniaan. Dan macam-macam pendengaran pun macam tu juga. Pendengaran dengan musiknya kan. Yang kalau kita tak jaga. Tapi bukan maknanya mata ini tak ada hikmahnya. Mata pun sebetulnya Allah ciptakan kan untuk menjaga hati juga. Menjaga hati dan untuk menguatkan iman. Bila mata ini memang digunakan untuk membaca Al-Quran, melihat orang tua misalkan, dan ibadah-ibadah yang lain. Tapi kebanyakan syaitan akan mengarahkan sudah. Lebih-lebih kalau memandang lawan jenis ya, perempuan apa semua. Mula-mula mungkin baik-baik, lala sekali syaitan sampai rumah syaitan bisikkan lah. Iya ya, yang tadi nampak tu macam aku dah lama tengok dia macam tu. Padahal baru nampak lah, disambung terus. Dia macam ini yang saya idamkan. Cari apa semua. Naudzubillah nanti. Kalau di Pinang tak ada masalah. Yang masalah bila berlaku kemaksiatan. Alhasil jasad ini tempat bagi segala penyakit zahir dan waktu yang dekat dia akan lenyap juga dengan kematian. Tidaklah dalam kematiannya melainkan sekedar perpisahan dengan dunia yang penuh kesulitan dan kekurangan. Para salafun shalihin ketika mereka meninggal, mereka bersyukur. Mereka sangat bersyukur dan merindukan kematian. Para salafun shalihin. Bahkan Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri mengatakan ma yuhibbu baga'ud dunya, dia kata, saya tak suka hidup di dunia ni kecuali dua perkara atau tiga perkara, melainkan dengan tiga perkara, kecuali tiga perkara ini. Yang pertama qiyamul lail, kerana saya suka bangun malam. Yang kedua, saya suka berdakwah. Yang ketiga, saya suka mendidik anak. Sebab perkara inilah saya suka kekal di dunia, nak umur panjang istilahnya. Nak umur panjang. Istilahnya kita boleh umur panjang, ya, maksudnya meminta untuk diusiakan yang lebih lama lagi dengan perkara apa? Dengan sebab perkara yang bersambung dengan akhirat. Oh, saya suka, ya Allah panjangkan usia saya masih nak umrah lagi contohnya. Saya teringin lagi ziarah Nabi atau nak buat majlis lagi, saya nak banyak khatam Quran lagi contohnya. Jadi cinta dia bukan cinta-cinta yang fata morgana, kan? Bukan cinta fata morgana, tapi cinta yang abadi. Cinta kepada sesuatu yang abadi, iaitu amal baik, ya, itu amal baik. Dan memang Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri dia tak banyak tulis buku, tapi dia banyak menciptakan manusia pendakwah. Jadi hampir di Nusantara ni kalau ditanya sanad ilmunya akan bersambung kepada Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, khususnya daripada Yaman. Di Yaman sendiri hampir balik kepada beliau semuanya.
Habib Umar, Habib Umar anak murid Habib Muhammad Haddad. Habib Muhammad Haddad ni anak murid Habib Abdullah bin Asyatiri, Syihabuddin, Habib, ramai sudah. Sedangkan hati jika lenyap, maka telah lenyap pula kehidupan akhirat. Bila hati kita dah hilang kepada daripada ibadah atau mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, maka akhirat kita akan lenyap binasa. Naudzubillah min dzalik. Sesungguhnya seseorang tidak akan selamat daripada murka dan azab Allah, merasakan kemenangan dan keridhaan dan pahalanya, kecuali yang mendatangi Allah dengan hati yang bersih. Bersih daripada apa? Nanti akan ada. Daripada penyakit hati. Contohnya penyakit hati, ya maklum nanti akan dikongsikan di sini semua. Cinta dunia, kemudian benci kepada orang, kibir, hasud, dengki, macam-macam nanti dikongsikan di sini. Macam-macam daripada penyakit hati. Orang yang ada sakit, ya confirm sudah ada kotoran dalam hatinya, tak masuk surga. Tak masuk surga. Itu wasiat Nabi mempelawakan pada para sahabat. Nabi mempelawakan pada sahabat supaya sahabat ni meniru amalan Abu Damdam. Dan menawarkan mempelawakan atau menggalakkan amalan Abu Damdam. Amalan Abu Damdam macam mana ya Rasulullah? Dia ni sebelum tidur dia akan memaafkan semua orang yang berbuat salah kepadanya. Dibersihkan hatinya, dimaafkan. Ya Allah, kalau ada orang yang ambil harta saya halalkan. Ya Allah, bila ada orang yang menyakiti kepada saya, perkataannya, perbuatannya, pandangannya kepada saya maafkan. Tolong maafkan dia ya Allah. Jadi doa dia seperti ini. Sebelum tidur sebenarnya berusaha untuk membersihkan hati. Dan banyak penyakit hati ni, banyak sangat. Kikir, ya, kedekut misalkan. Kibir, nanti ada obatnya masing-masing. Kalau kedekut, bakhil istilahnya. Bakhil ni obat dia paksa sedekah. Obat dia hati ni istilahnya Imam Ghazali memujikan satu cara kebalikan daripada perbuatan buruk itu sendiri. Seperti tadi benci kepada orang, ya, tak suka kepada orang, ya kita berusaha doa baik untuk dia. Kita kedekut, bakhil, ya kita sedekah. Jadi Allah SWT memang menganjurkan kita sedekah itu bukan Allah perlu sedekah atau Nabi memerlukan sedekah, tak, untuk mengobati hati kita. Untuk mengobati hati. Kalau ikutkan, ya kita tak suka sedekah. Jadi ada seorang ayah menyuruh anaknya untuk menghafal Al-Quran. Ketika sudah menghafal Al-Quran, dah betul-betul hafal, akhirnya ayah tu balik kepada rumah ayahnya, duduk dengan ayahnya, dan ayah sendiri menyuruh anaknya untuk tasmi' kepada anak budak-budak kecil lain. Dia dah besar, tasmi' budak-budak. Tujuan ayah dia supaya apa? Supaya hafazan anak dia semakin kuat. Sebab kalau kita hafal sesuatu, bila kita sentiasa ulang, hafazan tu akan kuat, akan istilahnya mendarah daging bersama kita. Itu tujuan ayahnya. Sedangkan anak yang faham, dia akan ikut apa kata ayahnya. Yang anak tak faham, dia akan berkata, apa pula aku nak susah, aku dah hafal, dah kuat hafazanku, tak perlu nak susah dengan orang lain. Akhirnya dia dengan ilmu pun dia tak sedekah, lama sekali hilang juga hafazan dia. Hafazan boleh hilang. Kita hafazan ni jangan, kalau tak diulang memang hilang sudah. Memang akan hilang. Oleh itu kita sebagai hamba Allah SWT disuruh mengulang-ulang. Apa contoh yang paling kurang? Zakat, untuk mengobati rasa kedekut kita. Solatnya, kan, untuk mengobati rasa lalai kita. Walaupun solat pun lalai juga kita akhirnya. Nampak je solat, tapi oleh sebab tu termasuk perkataan syaitan kepada Nabi Nuh, jasad kaummu bersama engkau, tapi hatinya bersama aku. Ini memang terang. Jasad bersama kamu, tapi hati bersama aku. Jadi adanya seperti tiada, dan tiadanya seperti ada. Itulah syaitan yang mendapat menguasai
hati kita. Soalan saya kata tadi kalau kita dengki orang nak marah tu, kita doakan dia. Jadi apa connectionnya doa kita dengan dia kita benci tu? Macam melumpuhkan kita macam mana saja. Itu untuk melawan kebencian kita supaya menghilangkan rasa benci dan dengki tadi. Selalunya kalau orang benci, dia akan menginginkan keburukan berlaku kepada orang yang dia benci kan. Dan ya, termasuk tanda dengki itu adalah bahagia dengan kesusahan orang, susah dengan kebahagiaan orang. Contoh contoh ada ustaz je lah. Contoh saja ni, bukan ustaz betul lah. Contoh ada seorang ustaz. Ni ada ustaz lama ni. Ada ustaz baru. Dan ustaz baru dapat dapat lebih lah daripada ustaz lama. Ya kan, otomatik nanti benci. Kenapa saya yang lama-lama ya tak apa, sekejap lagi lama dia kurang juga nanti kan diharapkan seperti itu nanti. Sekejap lagi lama, biasalah baru-baru dapat, nanti lama-lama dia tak dapat lah macam kita. Ada kedengkian macam tu, ada keinginan seperti itu. Seperti buka kedai lah contohnya kan, buka kedai kan mula-mula ramai orang, tak apa, nanti orang goreng juga kat dia. Itu kan mengharapkan keburukan kepada orang lain kan. Itu doakan saja kalau ni. Iri hati. Iri hati menyebabkan dengki. Selalunya iri hati dulu dan dengki. Tapi tandanya itu sudah. Bila kita tak suka dengan kebahagiaan orang atau kita suka dengan kesedihan orang, itu ada dengki dalam hati kita. Dan saya ada. Ya semua ada. Semuanya pasti ada. Selalunya lebih-lebih kalau bergaul dengan orang ya. Kalau ada bekerja, sekolah contohnya, berdakwah atau berhimpun seperti ini contohnya, ada juga nantinya. Saya masak penat-penat, makanan saya tak dimasak, dia tak sedap pun. Contoh saja ni. Kat sini semua sedap. Kat sini semua sedap, tak ada yang ni. Contohnya lah kan. Saya masak je tak termakan, dia masak je padahal dia macam-macam lah dia buat. Siapa dia buat ini? Syaitan ini. Bukan setakat malam tadi sedap, selalu sedap insya-Allah. Alhamdulillah. Tapi kalau saya makan sikit maknanya kenyang lah, bukan tak sedap. Baik, alhasil kesimpulannya, hati ni kena betul-betul jaga. Bila ada yang ingin yang merusak, kita sebetulnya boleh detect lah. Kalau merusak itu maknanya ya kebencian, kemarahan, ketamak macam tu. Lepas tu aujub, nantinya ya kena lawan. Kena lawan. Melawannya kebalikannya. Bila kita tak suka dengar benci kepada orang ni, tak suka dia bagi penyampaian, ya kita hadir di penyampaian dia. Kalau nak obati betul Jadi ada orang yang suka bagi penyampaian dan ada orang yang tak suka dengan dia. Macam mana nak obati? Ya hadir je penyampaian dia. Seperti orang yang tak suka sedekah kedekut, macam mana sedekah saja dilawan. Yang paling susah kata Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab, an-nasu fi zamanina fi qulubi syayatin. Manusia sekarang ni dalam hatinya banyak syaitan. Ini Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab. Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab ni, dia tak pernah sepanjang hidup dia tak pernah nampak orang kafir. Dan dia dijuluki kan qalbut tarim, hati tarim. Habib Alwi memang kasyaf. Orang tu kasyaf apa semua. Dia mengatakan di hati manusia zaman sekarang banyak syaitan. Buktinya apa? Buktinya mereka akan susah hati bila baca Quran dan merasa keberatan bila duduk di masjid. Nak detect lah ada syaitan ke tak, tengok time baca Quran dan tengok WhatsApp atau tengok media sosial, mana lagi lama. Kalau kita kan tak baca langsung, tak ada apa kita, tak ada masalah.
Padahal maknanya banyak syaitan hati kita. Maksudnya dikuasai syaitan. Baca Quran satu saja, yang ngantuk tidur tak ada masalah kan. Memang obat ngantuk tu baca Quran kalau orang sekarang. Orang dulu baca Quran dia tak boleh tidur. Ya berfikir apa semua. Orang sekarang kalau baca Quran ngantuk dia. Malam-malam jangan keluar mana-mana kalau tak boleh tidur, baca Quran, ambil wuduk baca Quran, insya-Allah sekejap lagi tidur. Tapi alhasil kalau kita sihat, dah kenyang, kemudian tak ada kesibukan, kita ada kelapangan, badan sihat, boleh cakap apa semua, tak ada nak tarik baca Al-Quran. Sebab kenapa? Syaitan tak suka kan? Sebab ada nak paksa pun baca pun sekejap je satu muka surat. Paksa lagi dapat 2 itu pun dah berat sangat, 3. Dan baca Al-Quran adalah paling berkesan kepada hati. Lagi-lagi duduk di masjid kan? Duduk di masjid dah macam-macam dia punya alasan lah. Sakit perut lah, apalah, keluar dia nak padahal yang memang nafsunya kan, nafsunya. Orang seperti ini yang nanti akhirnya seperti yang difirmankan dikatakan oleh Imam Haddad, ilaman atallaha biqalbin salim, kecuali yang mendatangi Allah dengan hati yang bersih. Termasuk cara membersihkannya adalah baca Al-Quran. Baca Al-Quran ini banyak dia punya khasiat kan? Termasuk untuk mendetek, scan lah diri kita, hati kita, mana yang lebih kuat, bagian syaitan ke atau bagian malaikat, dengan baca Al-Quran kan? Ada orang yang baca Al-Quran sampai rasa manis, rasa lezat. Kalau kita memang tak ada rasa langsung sudah, rasa susah je. Padahal masak dah penat-penat kan? Masak ni dah perencah dia sempurna, bahan-bahan dia pun yang paling mahal. Kemudian ada buah ni, nama buah durian, Musang King, bahkan yang paling super sudah. Mahal buah ni kan? Orang rasa manis, tapi kalau kita makan, kita tak rasa manis. Masakan tu, dia punya chef tu yang masak dah sedap dah kan? Coba kita makan, tak rasa sedap, tak sedap pun, tak ada rasa apa. Ni agak-agak ni satu bencana atau satu nikmat orang yang tak dapat rasa. Kalau kita makan ni, yang lain ni merasa sedap, kita je mana tak sedap, tak masin, tak manis, tak ada rasa. Ini nikmat ke? Ya kan sakit, maksudnya sakit kan bencana kan. Covid lah, tak ada bau, tak ada apa semua. Itulah ibadah. Jadi kalau kita orang-orang soleh ini boleh menikmati ibadahnya, kita tak ada rasa apa, itu bukan satu kenikmatan, tapi satu azab. Oleh Nabi Syuaib pernah didatangi seorang lelaki daripada kaumnya, dia berkata, wahai Nabi Allah, Allah ini maha pemurah, maha pengasih, maha kasih sayang. Saya ni banyak buat dosa kan, banyak buat maksiat, tapi Allah tak azab saya. Akhirnya Allah bagi tahu, ya Syuaib, bagi tahu dia, kalau dia buat taat ada rasa tak ada rasa langsung, buat taat ada rasa, itulah azab yang aku berikan kepadanya. Jadi banyak di antara kita yang muazzab, yang tengah diazab oleh Allah SWT. Kalau rasa tu, lepas tu macam mana Ustaz nak ada rasa? Ya berusaha untuk paksa makan tadi. Orang sakit kan kalau memang tak ada rasa nak makan kan, pahit kadang. Bukan nak rasa, nak makan pun susah. Orang sakit kan macam tu kan. Kalau sakit betul kalau sakit pura-pura ya 3 pinggan habis juga dia. Sebab sakit dia tipu. Tapi kalau sakit yang betul, yang memang sakit, memang tak lalu dia. Bagi je makanan apa, suka kerupuk ke, suka buah, bagi dia. Dia sakit memang tak nak. Ini dah sakit teruk ni. Istilahnya tak makan langsung. Kalau tadi makan tapi tak ada rasa. Kalau ini memang tak nak. Solat tak nak, sedekah tak nak, memang tak nak langsung. Sebab dia rasa pahit. Rasa pahit tu sebab menjadi obat atau akan menghilangkan sakit dia. Maknanya apa? Ya dipaksa sudah. Dipaksa baca Quran, paksakan ada tanzimul awqat, dikatakan Nabi Salim. Atur waktunya. Waktu ada, setiap hari itu ada waktu Al-Quran, ada waktu zikirnya, zikir apa itu kena ada. Kalau tak memang habis semua. Memang habis. Kalau kita dapat istiqamah ni baca Quran,
InsyaAllah mungkin kita akan istiqamah 1-2 helai. Tapi kalau kita istiqamah akan tambah nantinya. Jangan putus. Istilahnya kalau masa ni, jam ini adalah jam baca Quran, jangan gunakan benda lain. Lebih-lebih keduniaan. Oleh sebab orang dulu kalau dia gunakan masa antara maghrib dan isyak baca Quran, selalunya maghrib dan isyak kan makmurkan. Orang yang ada kedai mengangkat telefon, ada customer yang nak beli banyak barang dia. Dia cakap sekarang jangan, nanti. Kenapa? Kalau nanti saya tak dapat, tak apalah. Awak beli kat orang lain, tapi sekarang saya tak boleh. Kacau. Kena ada prinsip seperti ini. Oh, saya nak beli banyak ni barang awak. Maksudnya nak beli 20 kilo. Banyak dia dapat. Minta maaf, tak dapat. Kena tolak macam tu juga. Itu keinginan yang menguntungkan. Kalau kita kan kadang nak baca Quran, tengok mesej, seronok juga mesej dengan dia. Dibalas, nanti macam mana jumpa kat sini, nak masak apa, baju warna apa. Tapi akhirnya ya bukan masalah balas mesejnya, tapi masa tu dia telah alihkan. Selepas dia mengalihkan waktu yang sepatutnya lepas maghrib, dia alihkan isyak, esok akan dibuat senang. Macam semalam lah, lepas isyak lah. Itu lepas isyak kononnya lah. Lepas isyak ada hal lagi. Nanti pukul 10 dah ngantuk. Lalas sekali tak buat. Lalas sekali tak buat. Kalau kita tak ada tanzimul awqat. Paksa makan tu sudah. Maksudnya paksa ibadah dan masanya ikut ini obat pagi, ini obat malam. Kan ada macam tu doktor tu. Kalau pagi-pagilah, siang sikit lah, tak apa, jangan. Kalau sebelum tidur, ya sebelum tidur, jangan lepas tidur pula. Kan ikut dia punya perkataan. Jadi kena ada tanzimul awqat, dipaksakan sendiri. Jadi kembalinya bukan kepada ustaznya, tapi kepada diri kita sendiri. Ustaz zakat tunjukkan jalan saja. Istilahnya kalau doktor bagi obat tu, ya ini obatnya, awak nak makan, nak sembuh ya makan, tak nak sembuh ya tak payah makan. Jadi kita sama-sama untuk berusaha ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai ada nikmat, dan pasti ada nikmat. Pasti ada nikmat. Tak ada ibadah tu yang tak ada nikmat, ada nikmat. Orang jamaah saja kan, kalau kita solat jamaah, biasa menjaga solat jamaah, bila dah berada di soft tu, tak kisahlah soft berapa, kalau kan, dah rasa nikmat, dah tenang hati sudah. Istilahnya time tersebut masa yang paling seronok sudah. Nak cabut matilah bagian daripada mereka. Kalau ya mungkin ada sebagian yang boleh merasakan benda ni. Baca Quran nikmat sudah. Istilahnya tak nak dapat duit apa semua. Ada masanya kita akan dapat perasaan seperti ini. Bahkan lebih-lebih daripada itu adalah ketagih. Ketagih kalau tak baca tu kefikiran sudah. Kena baca juga. Ketagih, saya kena baca dah. Saya kena baca terus. Dan ini mula-mula adalah dipaksa. Secara akal tu paling mudah adalah belajar merokok. Belajar merokok kan pahit. Mula-mula pahit. Lama-lama selesa juga. Selepas selesa nikmat, manis. Manis. Jadi lepas makan merokok kan. Satu. Lama-lama tak ada rokok tak boleh dia. Tak makan tak apa, janji merokok. Akhirnya ketagih. Itu step dia, tingkatan tu sama dengan ibadah sebenarnya, dan lebih nikmat. Lebih nikmat. Sama dengan orang pergi naik klub kan, klub malam. Mungkin lama-lama haram. Lama-lama ya paksa juga, masuk juga. Seronok juga. Jadi akhirnya menikmati lah. Kan ketagih sudah. Setiap malam Ahad je pergi. Setiap malam pergi macam tu. Bahkan bukan malam Ahad, dia tambah malam Jumaat. Sepatutnya baca kafir dia baca. Itulah step dia. Oleh itu para solehin anak-anak berkata, sesungguhnya kami ini lebih merasa nikmat daripada orang-orang yang lalai kepada Allah. Ini solat mereka ini, qiyam mereka lebih nikmat daripada orang yang menyanyi, menari, minum arak apa semua, lebih nikmat daripada mereka. Tapi mereka tak boleh capai lah, melainkan kita kena naik tangga itu sendiri. Naik tangga. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan kita taufik dan hidayah, kekuatan untuk kita istiqamah kan, untuk melaksanakan, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin ada soalan. Baik, hari Jumaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akilla at'ulama nukhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agirra birridha minkal uyun wa agdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akramu man satar wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih semuanya atas perhatian. Ada salah silap, kekurangan, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.